Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel fa ni'mal mawla wa ni'mal nasir wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Amma ba'du. Alhamdulillah. Subhanalhamdulillah. Tinggi syukur sama-sama kita rafa'kan, kita panjatkan ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala atas segala kurniaan ni'mat, rahmat, ruang dan juga peluang yang masih dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ke atas diri kita sehingga ke detik waktu pada malam ni. Dan pada malam ni satu ni'mat yang besar untuk kita, iaitulah Allah masih panjangkan usia kita untuk melangkah masuk bertemu dengan Ramadan. Walaupun belum sempat kita berpuasa, tetapi Allah sudah mengizinkan kita untuk bertemu Ramadan. Wabalighna Ramadan. Kita doa daripada bulan Rajab dulu ni. Malam ni Allah terkabulkan, Allah temukan kita, Allah sampaikan kita dengan Ramadan. Dalam keadaan kita sihat, kalau kita tak sihat, tak sampai kita mesti malam ni. Dalam keadaan kita ada kekuatan, nah, kalau tak kuat, kalau malah, tak dapat kita berhimpun pada malam ni. Sebab ada orang yang bertemu Ramadan tapi tak sihat. Jangan kata puasa, ada di antaranya solat pun tak mampu dah sebab nyanyuk, nah, sebab tak ingat dah, sebab lupa. Kita Allah bagi lagi ni'mat sihat. Ada orang sihat bertemu Ramadan tapi malas untuk buat ibadat. Nah, puasa pun tak bulan Ramadan, semayang pun tak bulan Ramadan, betul lagi Quran ataupun sedekah. Jadi kita alhamdulillah Allah masih temukan kita dengan Ramadan dalam sihat dan kuat untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kesempatan ini Ramadan yang kita nanti, yang kita rindu untuk bertemu dengannya, mudah-mudahan kita dapat manfaatkan sebaik mungkin Ramadan ini untuk kita tambah pahala-pahala ibadat kita dalam muka bumi Allah Subhanahu wa taala, untuk kita jadikan sebagai bekalan dibawa balik bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala kelak insya-Allah. Saya yakin dan percaya malam ni yang mai Masjid An-Nur ni semuanya di antara orang yang seronok sangat berjumpa dengan Ramadan. Now, excited jumpa dengan Ramadan. Walaupun belum pasti habis ataupun tidak habis, tapi yang pastinya malam ni kita masuk dalam Ramadan. Macam kata Nasyid tu lah, dia kata Ramadan tiba, Ramadan tiba. Haa, tu sonok. Haa, sonok masuk Ramadan, sonok jumpa Ramadan. Kalau tak sonok, dia lain sikit. Tiba-tiba Ramadan, aku tak sonok. Kan tiba-tiba Ramadan, orang tu kata apa? Tiba-tiba puasa. Dia tak macam baru puasa ustaz itu. Padahal dia tak puasa pun tu. Orang lain dia puasa. Dia tak puas sonok jumpa Ramadan. Kita sonok untuk bertemu Ramadan. Allah salli ala sayyidina Muhammad. Dan saya dipahamkan masjid ini guna dua kitab. Satu 40 hadis jalan ke syurga. Satu 40 hadis kisah menarik daripada Al-Quran. Saya kitab ni saya guna dah di masjid ni. Kan? Tak betul lagi pun guna di muka di masjid ni saja. Saya ambil muka di mah je lah malam ni ha. Untuk baca. Kan setakat nak buka malam pertama di masjid ni. Walaupun dah guna dah baca, kita dah sampai hujung dah. Tak apalah, saya ambil muka di mah je untuk meraihkan masjid ni yang guna dua kitab ni. Saya ambil kitab 40 hadis jalan ke syurga untuk muka di mah malam ni. Kita buat 20 rakaat tu ya? Sini 20. Ya, 20, baru 4. Baru 4, jauh lagi perjalanan ni. Kan, jauh lagi perjalanan. Jadi insyaAllah kita cubalah ringkaskan tazkirah ni. Baik, hadis yang pertama berkaitan dengan menghadiri majlis ilmu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, ataupun Abu Hurairah, satu orang sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, maka dia kata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, yakni Nabi bersabda, man salaka tariqan
yaltamisu fihi 'ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ila jannah. Nabi bersabda, kata Abu Hurairah, man salaka tariqan, barang siapa yang menempuh, yang melalui satu jalan, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, yaltamisu fihi 'ilman, untuk dia menuntut ilmu, untuk dia mencari ilmu. Ha, kan tak kira lah jalan tu senang ke apa dah lagi, jalan tu susah, jalan tu payah, jalan tu sukar, lagilah banyak yang dia akan dapat. Nabi kata, barang siapa yang menempuh satu jalan untuk menuntut ilmu, sahhalallahu lahu, Allah mudahkan jalan baginya, tariqah yang ni jalan baginya untuk ilal jannah, syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Nampak? Main majlis ilmu je, Allah mudahkan jalan masuk syurga. Dalam hadis lain, Allah sallallahu ala sayyidina Muhammad, Nabi kata, orang yang main majlis ilmu ni, malaikat hamparkan sayapnya. Malaikat hampar sayapnya untuk kita, Allah sallallahu ala sayyidina Muhammad. Nah, yang ni malaikat kuliahkan orang yang main menuntut ilmu. Bahkan Nabi sebut dalam kitab di antaranya di Riyadhus Salihin ni kita duduk baca, orang tu lama jadi ilmu ni, malaikat doa lagi untuk dia. Allahumma ghafir lahu, ya Allah ampunkan dia, ya Allah ampunkan dia, ampunkan dosa dia. Yang kedua, malaikat doa, ya Allah rahmatilah dia, rahmatilah orang yang duduk dalam majlis ilmu ni. Allah salli ala sayyidina Muhammad. Nah, tengok lagi hadis, walaupun hadis tu da'if, tak kuat lah tuan-tuan, tapi kita duduk dengar. Tuntutlah ilmu walau bisrim, walaupun sampai ke negeri Cina. Nah, walaupun hadis ni bukanlah hadis yang kuat, tapi ulama tetap bahaskan juga hadis ni. Maknanya dalam menuntut ilmu ni, terutama ilmu ukhrawi, ilmu akhirat, walaupun terpaksa kita merantau ke negara orang yang bukan Islam sekalipun, pilih. Seandainya ilmu tu ada manfaat, pilih, walaupun bukan negara Islam, bukan negara yang majoriti umat Islam, tapi ada ilmu yang bermanfaat di sana, pilih itu. Allah sallallahu ala sayyidina Muhammad. Nah, apatah lagi negara-negara yang terkenal dengan ilmu-ilmu agama dia. Rasulullah ala sayyidina Muhammad dan anak kita hari ini di Mesir, di Yaman. Nah, Abi Fal ala Muhammad Jordan, Turki dan sebagainya. Lagilah Rasulullah ala sayyidina Muhammad. Dan bagi kita ni, orang awak macam kita ni, Rasulullah ala sayyidina Muhammad, nak tutup ilmu ni wajib bagi setiap Muslim. Bagi setiap Muslim, yakni orang lelaki, begitu juga orang perempuan ataupun wanita, wajib kita tuntut ilmu. Dan ilmu yang wajib kita tuntut tu di antaranya tiga. Pertama, fala'ala sayyidina Muhammad, ilmu tentang aqidah, ilmu tauhid, ilmu usuluddin. Ilmu ni wajib. Sebab tu mesti dalam jadual kuliah mesti ada ilmu ni. Mesti ada kitab yang berkaitan dengan aqidah, dengan tauhid, dengan usuluddin. Kan kita dengar kan, awaluddin ma'rifatullah, awal-awal agama mengenal Allah. Kan Allah sallallahu alaihi sayyidina Muhammad ni tadi sebelum saya duduk dah tengok dalam TV. Ada golongan yang mendakwa Nabi Muhammad itu adalah Allah. Nabi Muhammad itu tidak beranak dan tidak diperanakkan. Nabi Muhammad itu tidak ada kemaluan. Kita baru tengok tadi. Tuan, ibu sekalian. Kan? Dengar mi. Hak baru ni lagi lah kita tengok. Hak bilang dia orang nak riuh baru ni tu. Mentega terbang. Ya, mentega terbang. Siapa yang orang nak bantah filem tu? Sebab dalam filem tu, di antaranya dia kata pesan kat anak dia, kata kat anak dia, jika ada agama yang lebih bagus, lebih baik, lebih elok daripada Islam, pilihlah agama tu, ikutlah agama tu. Tuan-tuan, agak-agak boleh dia kata macam tu. Kita nak ngaji, boleh tak kata macam tu? Kalau ada agama lain yang lebih elok daripada Islam, lebih baik daripada Islam, pilihlah agama tu, ikutlah agama tu, boleh tak pesan macam tu? Tak boleh. Sebab inna dinna 'indallahi al-islam. Siapa kata? Allah Subhanahu wa taala. Di mana? Al-Quran. Sesungguhnya agama di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah agama Islam.
Dalam ayat ini pun Allah abang wa man yattaghi ghayra al-islam dina, barang siapa cari agama selain dari Islam untuk diantinya, falan yuqbala minhu, kata Allah, Allah tak terima sampai bila-bila. Jangan ada istilah untuk keluar mai, jika ada agama hal lebih baik pada Islam, ikut agama tu, jangan tak kira. Allah sallallahu ala sayyidina Muhammad. Lagi apa yang ada dalam bila tu yang untuk Allah sangat ni? Ya Islam, tapi dalam masa yang sama dia boleh makan khidir, dia boleh makan babi masa kita ni. Islam, tapi boleh makan khidir, boleh makan babi. Tuan-tuan, kita jom nanti lama mana ni? Tiba-tiba keluar filem macam tu, tuan-tuan. Ni kita kena jarum, jarum halus. Kan? Nak mengajar manusia ni supaya sesat. Islam secara liberal. Ibu ya ayah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kan? Kemudian kalau ni kita tengok pula dalam FB Muhammad Syiah, satu orang panggil apa? Pesta lah yang akan yang bakal diadakan 30 hari bulan Mac ni. Pesta yang kita nampak seperti G yang akan diadakan di KL, apa tai apa nama tak tahu, memang macam G. Dan memang ramai pihak yang membantah tuan-tuan. Sebenar pula dengan Ramadan, kita pun tak pasti adakah benda ni benar-benar mereka nak lakukan atau sekadar mereka nak test market saja. Tapi kita orang Islam sesuatu dengan benda ni. Kan, perbuatan-perbuatan itu juga menyalahi agama. Kalau kita orang Islam ni, kita Malaysia ni negara Islam. Saya cerita ni supaya apa? Supaya orang Islam, tolonglah buka mata orang Islam, tolonglah sedap. Semalam saya lah kuliah maghrib, tuan-tuan. Kita harapkanlah kuliah maghrib ni ikutlah semangat aura Hanifah Ramadan. Esok ni bakal main lagi ramai, rupanya semakin kurang. Alhamdulillah, dalam malam yang ramai di Masjid Pekan Junior ni, Masjid An-Nur ni, alhamdulillah, masjid ni buat 20. Tuan-tuan, ada surau dalam tu, surau Al-Hidayah, buat 8. Jadi kalau anak buat 8, boleh pergi sana. Anak buat 20, boleh main sini. Dengan dua kelih An-Nur, nak ni buat 20, kami nak buat 8 kan. Ada pilihan tuan-tuan. Bukan nak main sini, nak buat 8 pun tuan-tuan, kau tak tunggu kat pintu tu, tahan, tak pergi balik. Boleh je nak balik, tak ada masalah. Tapi kalau sebab tu kelih pasal 8-20, hampir kelih, hampir tegak, hampir tegak tuan-tuan, mau pengerusi tu imam dia, terkata Allah tahun ni, kita tangguh di luar tarawih. Kita tak salah bayang tarawih, hari kita raya lah pun yang ni. Pasal apa? Pasal tarawih tu sunat. Putih silaturahim tu tuan-tuan haram. Kalau sebab tarawih kita pasal muka sampai berkelih tuan-tuan tak cakap, tangguh tarawih tu imam pun dah payah sangat. Jangan duk pilih. Solatlah tarawih ni satu ibadat yang hanya ada bulan Ramadan saja, walaupun dia sunat. Sunat, tapi bulan Ramadan je, Syaban Ramadan ni pun tak ada siapa buat. Kat kuatan lagi bulan Syawal, tak ada. Kita pula start-start Ramadan, tarawih dulu. Sebab hari kita ni masuk maghrib. Sebab itulah bila Syawal nanti maghrib, orang tak tarawih dah sebab maghrib tu Syawal lah. Kan? Orang nak masuk bulan lain lah. Baik, tu ilmu yang pertama, ilmu aqidah. Allah salli ala sayyidina Muhammad. Perkaitan umat Islam kita ni adalah perkaitan ahlu sunnah wal jamaah yang berlandaskan dua ulama, iaitulah Imam Abu Hassan Al-Ash'ari dan juga Abu Mansur Al-Maturidi. Ibuwa salli ala sayyidina Muhammad dalam perkaitan aqidah ahlu sunnah wal jamaah. Kita kalau orang tanya, semua jawab macam ini. Aqidah tu lah pegangan kita, imam kita, Allah salli ala sayyidina Muhammad. Yang kedua, ilmu fiqah, ilmu yang wajib kita pelajari. Allah salli ala sayyidina Muhammad. Ilmu fiqah ni terbahagi kepada empat, iaitu pertama tentang ibadat, termasuklah salat, termasuklah haji, zakat dan sebagainya. Yang kedua, ilmu fiqah termasuk muamalat, ekonomi, perniagaan, jual beli, riba. Yang ketiganya, ilmu fiqah termasuk dalam jinayah, bab hudud, bab qisas, bab ta'zir. Kau juga kata tak ada dalam fiqah ni, tak ada dalam agama ni, sebenarnya ada, cuma kita tak dan sampai.
bak kinayah tak dan sampai. Kan tu biasa pula bak awal-awal ada bak taharah, kemudian bak solat. Lepas tu henti tak tu je. Tu guru meninggal dunia, main guru lain pulang beli. Tak dan sampai bak kinayah. Tu yang kata tak ada hudud. Kan tak ada hudud benar, ada hudud kan tak ada, tak sampai lagi tahu kita tak sampai lagi. Bahkan dalam Quran Allah dah sebut banyak tempat tentang hudud. Nah, Allah sallallahu alaihi wa Muhammad. Dan yang keempat dalam ilmu fiqh, iaitu lah tentang munakahat, tentang perkahwinan, tentang rumah tangga. Itu dalam ilmu fiqh sallallahu alaihi wa Muhammad. Dan yang ketiga, ilmu yang wajib kita tuntut, iaitu lah ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf sebagai pagar untuk menjaga amalan kita agar ia tidak rosak. Ilmu tasawuf dan terbahagi kepada empat. Pertamanya kewajipan hati untuk redha, untuk ikhlas kita melakukan ibadah kerana Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, maksiat anggota badan, tangan, mata, mulut, kaki kita. Ini bulan Ramadan, saya kita sentuhlah sikit tuan-tuan. Yang ketiga, taubat, tentang rukun taubat. Ini ilmu tasawuf. Allah sallallahu alaihi Muhammad. Dan yang keempat, maksiat hati, iaitulah riya, ujub, sum'ah, takabbur. Ni tiga ilmu yang kita ni umat Islam wajib kena belajar. Wajib kena belajar. Allah sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sekurang-kurang bagi lepas. Bagi lepas buat kita. Allah sallallahu ala sayyidina Muhammad. Dengan sebab kita kata ilmu fiqh tadi berkaitan dengan ibadat. Sekarang kita duduk buat ibadat. Sekarang kita solat tadi apa? Solat tarawih. Nak solat tarawih, wajib solat isya. Jangan kita main lepas tu imam semayang tarawih, kita pun usulli sunnat tarawih. Rak'ataini makmuman lillahi ta'ala. Lepas habis semayang set lagi, member dia tanya, ramai tadi semayang tarawih tu yang tak semayang isya lah. Kalau dia jawab, yang pertama dia kata, aku semayang isya, tapi semayang dia Allah. Jawab dia, selamat. Tapi kalau dia jawab, memang tak semayang lagi pun, tapi aku nak ikut tu imam, senang. Tak habis sama dengan tu imam, satu fitir pun habis sama dengan tu imam, senang. Balik sekali lagi, bahawa aku semayang isya, maka tak jadi tarawih dia. Tak sah tarawih dia. Nah, wajib solat isyak dulu untuk solat tarawih. Kaki-kaki. Wajib solat isyak dulu untuk solat tarawih. Kecuali lah orang musafir dia buat jamak takdim tu cerita lain. Kita tu lah pakai minum ni. Tak pergi mana tu. Mana boleh jamak tu ni. Kan, pusing pergi 10 orang pun. Tak kira jamak tu ni. Jamak kira lain. Allah sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sama lah luar Ramadan. Luar Ramadan. Kita nak semayang witir. Orang tanya bila kau waktu witir. Waktu witir itu ialah waktu isyak. Nak salat witir mesti salat isyak. Mesti salat isyak dulu. Itu kata ilmu fiqah. Allah sallallahu ala sayyidina Muhammad. Kita di Malaysia ni mazhab Syafi'i rahimahullah ta'ala. Kita nak puasa esok ni. Puasa makna dia apa? Dalam fiqah kita tengok dia kata apa makna puasa dari sudut istilah syarak, iaitulah al-imsaku anil muftir, menahan diri daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa. Banyaklah perkara yang membatalkan puasa. Allah sallallahu alaihi sayyidina Muhammad, antara yang besar saya ambil makan, minum, jima di bulan Ramadan. Sebab tu hari tu ada orang nak nikah ni sebelum Ramadan ni, buat kata ni imam dia akan nikah, dia boleh shake hand. Kan? Jadi bila nak main nikah ni, imam dia lupa sikit. Dia kata nak nikah dengan Ramadan ni tak apa lah. Tak imam tanya dia kata tak apa lah imam. Tak apa lah ni. Pasal apa dia kata tak imam? Tak lah. Pasal takut juga pasal tengah duk gila sendiri. Kan? Jadi kau terbabah ni imam kata naya ni 2 bulan ni kena besar. Dia kata betul ke tu imam? Tu imam dia takut takkan nak buruk. 2 bulan puasa berturut-turut tu imam kata hak kena tu hang bukan bini hang, sebab bini hang dia ada bulan, macam mana nak puasa sebulan 2 bulan. Hak kena tu hang sebab hang tak ada bulan, matahari pun tak ada, puasa lagi bintang hang lah kena 2 bulan.
Oh, dia kata Allah Allah. Ha, memang Allah pun. Dia kata sebulan pun teruk tu imam. Matuk lah. Mau dua bulan tu jolong tu. Ha, tahu tak apa. Jadi kena jaga dia elok orang anak puan tu orang anak kahwin dekat-dekat Ramadhan ni jaga betul-betul. Tu imam tu kempak ke apa nak suruh berenak. Imam kata Rasulullah S.A.W. Muhammad dalam anak nikah juga antara niat besar. Eh, dia kata tu imam saya tu apa rukun nikah ni sebab saya nak nikah. Tak tahu lah imam nak tanya niat besar. Imam kata tak apa ha? Niat ni lah besar dah dengar nak jadi lelaki orang takut. Dia senyap tak kata apa. Imam kata takkan tak besar belum ni. Kan kita besar tu imam niat. Niat. Eh takkan tak reti. Tiga kali lah tu imam kata kat dia. Dia kata tu imam sebenarnya tu imam suruh hak dalma tadi suruh niat saya niat dah. Imam kata tak dengar pun. Imam tak dengar niat dalam hati. Tu ya lah. Haa, betul lah. Mana ada niat kat mulut. Lepas tu lepas niat. Nah, niat dalam hati. Kalau boleh jawab macam tu, cakap kira. Sebab orang nak nikah ni sebenarnya naik kaki. Nak bertanya orang ni macam. Haa, nah, semua nak bagi peringatan. Baik, Allah salli ala Muhammad. Jaga, nah, bulan Ramadan. Dengan terbakar, di siap hari bulan Ramadan. Nah, tu benda besar bulan saya sebut. Banyak lagi lah antaranya. Nah, menahan diri daripada melakukan perkara-perkara yang membatalkan puasa min tulu'il fajri bermula daripada terbitnya fajar. Fajar itu kan ada dua, satu fajar kazib, satu fajar salih. Zaman Nabi fajar kazib bila dia keluar dalam keadaan mereka. Cuma kita tak ada sambil tengok, nak tengok macam mana bini gerak semua bagi sahur pun terasi merata. Tu gerak semua makan, dia singgah sana, sakit tanya, makan, siap takkan masak. Bini kata siap tak, kita tanya lagi, hidang tak lagi. Bini kata tak lagi, tak apa, pergi hidang dulu. Dah hidang dah pula, bini kata hidang dah bang, main dalam makan. Dia kata anak gerak tak lagi pun tanya banyak ke orang tua ni. Dia berkir tak juga tapi dia tanya. Tu kelebihan seorang suami, dia boleh bercakap tanpa membuka matanya. Tu kelebihan dia. Macam mana nak pergi tengok fajar, kebedak lah, nak gerak makan pun banyak. Cuma nak datang fajar kazib, zaman Nabi bila terbit fajar kazib, satu orang sahabat disuruh untuk azan. Iaitulah Bilal bin Rabah. Bila bin Rabah azan, sahabat-sahabat umat Islam tahu dah. Itu menandakan waktu sahur. Bulan Ramadan tu waktu sahur. Bangunlah untuk makan. Sebab dia fajar kazib. Kazib maknanya bohong, dustah, tipu. Fajar yang bukan betul-betul punya ni. Fajar olok-olok. Jadi dia hilang. Terbit pula fajar yang kedua, fajar salih. Salih maknanya benar, maknanya betul. Fajar ni lah kita nak makan. Dia keluar main melintang, menandakan masuk dah subuh. Main sahabat yang tegur pula, nanti tukar untuk azan. Terbit fajar sadiq, sahabat ni main, dia azan. Namanya Abdullah. Ibn Ummi Makhtum, sahabat yang buta matanya. Dia pada nak suara Abdullah, dia berhenti makan sebab itulah subuh. Itulah subuh. Masalah ala Sayyidina Muhammad. Sebab apa? Tuan-tuan, antaranya tu sunnah. Yang kedua, dulu tak canggih macam kita hari ni. Jam ada penggerak, kunci jam kita, kunci jam bini kita, kunci jam anak-anak. Tak cukup pergi beli jam lojin baru. Nuhak dah terima tu orang kat tepi. Tak tahu hak plastik tu, hak tim. Dia kata hak tim, hak kuning paling kuat dalam dunia, bukan dalam Malaysia. Pasal apa? Nak bangun sahur, kalau nak bangun subuh, lama lah dia cari. Pasal nak bangun sahur, takut tak jaga, tak boleh tak makan. Haa, punya takut. Baguslah, orang dapat barukah kat Nabi Nanjir. Kan? Kita lagi zaman kita Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kan? Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, fajar yang kedua, itulah fajar sadiq. Maknanya subuh, berhenti makan. Kan? Sebelum subuh ada imsak. Imsak itu jika kita berhenti pada waktu imsak, biasanya tengok dekat kalender kita, takwim kita, jam kita 10 minit beza masa untuk subuh. Kalau kita bangun awal pukul 5 makan sampai imsak contoh 6-9 minit. Contohlah saya pun tak tengok jam 6-9 minit. Boleh berhenti, afdal berhenti. Bukan wajib berhenti, afdal berhenti. Berhenti tu afdal. Kalau nak makan ustaz, silakan. Contohlah kita jaga-jaga esok 6-9 minit. Nasib baik dah bini kita dia malam ni masak siap-siap dah siap 3 rasa. Esok nak makan bagi ada rasa dah makan. Selera lah sikit. Dia masak siap-siap 3 rasa. Dia standby plan B takut tak jaga. Tuan-tuan, teruskan. Esok kalau lambat, makin hangat lah. Macam tu, ibu tu. Pahala banyak dalam Ramadan ni. Pahala masak sahur, pahala masak buka puasa. Banyak pahala. Cuma jangan nak ngomong je. Kan? Nak masak. Jaga-jaga
9 minit. Allah, kita nak makan ke tak makan ni, boleh ke tak boleh ni sebab waktu imsak. Malam ini dia masak syakab 3 rasa, bangkit pagi tu syakab di 4 rasa. Pasal apa? Satu lagi tambah rasa bersalah nak makan ke tak? Jawapannya lainlah rasa bersalah, kekalkanlah 3 rasa tadi. Ah, makanlah. Sehingga mana? Masuk subuh. Nah, masuk subuh. Kalau kita biasa sinonim dengan azan untuk bilai, biasanya yang pulak. Nah, tapi ada juga orang kata, ustaz, saya tengok nak minum banyak, pegang-pegang minum setengah untuk bilai biasa lah. Untuk bilai pun sampai tak tandat dan nak azan, marah untuk bilai. Pasal azan awal. Subuh azan awal dia marah. Maghrib azan lambat dia marah. Nah, ni tak lemah kan? Nah, dia kata takkan tak tahu orang nak minum banyak ni. Dia ingat untuk bilai tu tak nak kerja, bila tengok dia minum banyak ke apa-apa. Dia kata, ustaz, ada orang kata, gelas tu kat tangan ni, kita boleh minum sampai habis. Sehingga habisnya azan untuk bilai. Betul ke ni? Ha, kalau untuk bilai tu bagi tu dia azan lagu sumpah segera pagi, ha, dia nak. Bukan dekat kain-kain, dalam pinggan pun cerah lagi. Dia tak nak jerah macam tu, dia jerah daripada A. Allah, A depan tu. Alif kat depan tu. Hamzah Musrah kat depan tu contoh. Ha, kan? Mula daripada situ, Allah, Allahu Akbar. Ha, contoh dekat Hamzah kat depan tu, Alif kat depan tu, mula daripada situ. Bukan nanti habis la ilaha illallah tu, dah. Haa, kan kena faham. Yang kedua, saya pernah kuliah tu sebelum DKP. Dia bertanya Sunnah Alam Muhammad, dia tahu ustaz, kita pun dalam mulut kan ni. Dalam mulut dah. Ada orang kata, tak boleh puas. Sebab kalau puas, tu ramai bazir. Bila yang saya nak, tu dalam mulut ni. Tak boleh puas. Kalau puas, tu ramai bazir. Dan ustaz pun tahu, ramai bazir ni tu adalah saudara kepada syaitan. Mak, dia tu dalam ramai. Dia ada sekirah kita pula. Kan? Betul ni, membazir ni memang betul. Sedara pada syaitan, Allah dah nak dalam Quran lah. Tapi perbuatan tu salah. Kalau macam tu senang, 30 second, 30 saat lagi nak subuh, dia sumpah masuk dalam mulut, rumah dalam mulut. Lepas tu bila azan, dia tutup mulut dengan tangan dia telan. Dah, benda tu tak betul, dah tak kena. Nah, saya tak jerah tak, saya nak makan juga. Makan lah, tapi hari tu jerah. Tak tak besar. So nak kotor lepas raya. Nak raya apa? Kan? Itu kita kata Sunnah ala Sayyidina Muhammad. Kena kaji, kena belajar juga ilmu fiqah ni bagi kita faham ibadat kita sah, Allah akan terima ibadat kita. Nah, sehinggalah terbenam matahari. Allah Sunnah ala Muhammad masuk maghrib. Kalau tengok lagi tak terbenam tu adalah terbenam matahari. Ya, matahari terbenam. Ni tak terbenam, ni tak terbenam, ni baru terbenam. Kalau terbenam macam ni, betul bila kita azan terus duduk fiqah, boleh buka lagi musaf? Boleh buka sebab terbenam matahari. Nah, semua kita lah kadang-kadang sebab kita banyak ikut tu imam tu bilai punya ikut jam kan, walaupun tengok jam 7.30 besok dah tapi dia tak berani nak buka padahal jam dia semua jadi ejah sama orang kan, dia tak berani nak buka, dia buka bila dia buka nanti lah tapi tu bilai dia buat buah dah, dia tak ejah kan, dia marah tu bilai tu dia kata marah tu bilai. Nah, tu imam dia buat tak ejah kan kalau marah tu bilai. Dia tak berani tuan-tuan. Rasulullah Allah Muhammad, dia duduk gantung dengan Tok Bilal. Padahal kita lah kata hari, boleh buka besar dah. Lepas tu Tok Bilal, bila Ramadhan dengan buat suspend dengan seminit lagi nak azan. Dia kata, dia dah selawat, dia duduk pahala lah. Selawat tak apa, tapi dengan lepuh kat speaker. Tak ada rumah tu semua, dia nampak tu tu. Kata rumah, kat sini aku telah tahu keluar tu tu. Ada yang nampak rumah tu macam tu lah. Bunyi ah, nak kau mulut, tahan tu yang masuk kan. Tu bila dia Allahumma salli wa sallim ala menyanyi Allah ni Allah makan tu lah berbunyi hum eh dia boleh baca pasal hari ni memang boleh baca sebab bukan azan tu baru selawat eh kena tengok dia baru kena buat assessment tak kira bawa Allah tu bila kena dalam kami usah dalam tu bila tak tu dah nah jaga jangan buka puasa. Ni mazhab majoriti ni, mazhab maliki. Nasah niat bagi awal Ramadan pada malamnya ni untuk puasa sebulan. Mazhab maliki. Ni ulama yang bagi dalam ni. Tiga lagi mazhab Syafi'i, Hanbali, Hanafi wajib niat pada setiap malam. Maknanya majoriti ulama. Ha, jadi malam ni pakat-pakat niat siap-siap. Contoh lepas niat, lepas niat untuk sebulan. Nawaitu sawma syahri Ramadan kullihi lillahi ta'ala. Ditah niat dalam hati ni. Ni lah ni boleh niat ni. Ha? Saya aku puasa
keseluruhan pada bulan Ramadan tahun ini kerana Allah Ta'ala. Niat tak ni? Niat tak ni? Niatlah dia nak tunggu. Niat. Ajak ni semua niat tu. Kalau payah dia nak, tak mudah. Saya aku puasa sebulan Ramadan tahun ini kerana Allah Ta'ala. Aku lagi mudah. Dia tak masuk niat. Sebab niat dalam hati. Nah? Lepas kita niat sebulan, okey, ni niat hari esok hari. Niat juga, sahaja aku puasa esok hari pada bulan Ramadan tahun ini kerana Allah Ta'ala. Saya bagi hakikat tersebut selalu ujasnah. Nah, maknanya malam ni kita niat dua, sebulan dan untuk esok hari. Sekarang ni niat. Nampak semua usyuk, niat dah. Bila payah sungguh dah rasanya. Nah, niat. Maknanya nanti kalau esok lusa tunggu buyung balik pun semua tu, terlupa. Pakai yang sebulan. Pakai yang sebulan. Boleh puasa. Teruskan. Tapi kalau tak niat sebulan malam ni, tak usah majari untuk imam. Untuk imam kita tak boleh kauti pun. Saya terlupa ni. Ter. Ulama kata apa? Tiada maaf bagi mu. Sebab masa untuk niat tu panjang, waktu malam, malam ni bila? Bermula terbenam matahari, maghrib tadi. Boleh niat dah. Sehinggalah sebelum subuh, masuk subuh, habis waktu untuk niat. Sampai sahur, boleh niat. Boleh faham? Kalau dah kata maghrib 7.30, subuh 6.30, 11 jam masa untuk niat, nak lintah nanti sekejap tak sampai. Tu yang kata tiada maaf bagi mu. Tolong niat. Allah salli ala Sayyidina Muhammad. Dia tak ada kautin tadi, tak ada. Ter, tak ada. Jadi tolong niat malam ni. Allah salli ala Sayyidina Muhammad. Sebulan malam ni dan tiap-tiap malam wajib niat. Jangan niat sebulan tiap-tiap malam tak niat lah. Sebab jumhur tiga mazhab wajib niat tiap-tiap malam. Kena faham Allah. Itu puasa wajib. Puasa sunat lain. Sebenarnya kalau malam tak niat, esok boleh niat lagi sampai sebelum zuhur. Boleh niat lagi. Contoh dia balik kerja sekejap lagi, sebelum subuh dia mandi-mandi, dia semayang, lepas semayang dia tidur. Tidur-tidur lepas satu tengah hari. Oh dia kata, hari Isnin hari ni no, boleh puasa tu ya. Dia pun niat puasa. Ke satu tengah hari, tak zuhur lagi. Boleh tak? Boleh puasa sunat. Dengan syarat, lepas subuh tak perlu mobil jalan 3 lagi. Kalau perlu mobil jalan 3 lagi, ke satu baru nak niat puasa, dia tak jadi. Jadi itulah ilmu. Itulah ilmu. Banyak lagi lah. Sallallahu alaihi Sayyidina Muhammad. Kalau saya bagi tuan-tuan, mungkin tak terawih dah malam ni. Mungkin tadi dengan ayat tu dia berat sangat. Jadi sekadar tu Allah sallallahu alaihi Sayyidina Muhammad, insyaAllah malam-malam yang lain seustaz dia akan main sambung lah, insyaAllah. Dan terutamanya ilmu masalah berkaitan dengan puasa kita. Sampai tak gosok gigi puasa kita gosok. Sampai tak gosok gigi. Kita tak ibadai ke sah? Takpaklah tak ibadai. Gigi ni duduklah mulut dan duduklah tekak. Gigi siapa duduklah tekak? Gigi duduklah mulut. Orang gosok gigi ni macam ni yang mana dia gosok gigi macam dia rasa pun dia suruh nak ya? Tak tahu, tak tahu bersumpah masuk ke dalam. Tak tahu, gigi kat sini ya. Kalau ibu-ibu ada dalam ya, no? Tok-tok-tok tok lagi ya, gosok gigi duduk tahun ni gigi lah. Lagi tak ada masalah sambil gosok boleh sempat. No? Kalau tadi bergambar sebabu. Kat semang sampai ke maghrib pun tak pakai gigi tu kat tangan. Maksudnya apa? Gigi pelesu. Kan? Tak tahu masalah. Jadi tak patai. Yang patai kalau kita kosong, lepas kosong kita telat, itu patai. Jadi tak salah pun. Sama juga berkumur-kumur. Sampai tak mau kumur mulut, meyang-meyang. Dia kata, maksudnya apa Ustaz? Maksudnya orang kata, kau Ustaz kata orang kosong ni mulut dia wangi. Pagi dia dekat ni. Orang Ustaz main dekat ni. Awak main lah. Agak dekat ni, kita buat. Wangi lah. Boleh tahan Ustaz. Itulah yang wangi tu indallah, di sisi Allah. Kita tak makan, tak minum, memang mulut kita ni bau. Ambil wudhu, boleh kumur. Cuma jangan berlebihan. Kumur pun ada dua, tak payah cerita lah, cerita panjang. Cuma nak mak jangan berlebih-lebihan je. Nak mau cerita panjang. Dia benda dia memang seronok, cerita ni pada hukum hakam. Bukan tentang ibadat kita, tapi cukuplah sekadar tu. Berhenti tengah bersyuk ni tak apa, jangan sampai orang meluat. Nah, Allah Ta'ala a'lam, selamat menjalani ibadah puasa, moga sihatlah sehingga ke akhir Ramadan. Allah panjangkan usia, bertemulah kita dengan Syawal nanti, insya Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah temukan
juga kita Ramadan ini dengan satu malam yang pas, yang sangat istimewa, yaitulah malam Al-Qadar. InsyaAllah. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Sehingga habis Ramadan, mudah-mudahan Allah ampunkan dosa kita. Aku qawlihada wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan di sana tak buang dengan Ramadan, wa'amayah tak buang, walaupun sekolah dekat. Dan pada sembang, insyaAllah boleh masukkan dalam tabung.